untuk keluarkan baby pula. So baby dah elok, duduk elok, kita nak keluarkan baby. Mula sekali satu tangan mesti letak pada baby supaya kita boleh rasa pergerakan sama ada longgar sangat ke, rasa baby macam nak melurut sangat ke. So satu tangan pada baby, tangan yang sebelah lagi longgarkan dengan memisahkan gelung ni dengan gelung ni, kita pisahkan dan tarik. Kain tu akan terlerai sikit, tak perlu banyak-banyak pun boleh, macam tu. Lepas tu kita mulakan dari atas ni, turunkan, turunkan sejauh mana yang boleh. Kalau tak cukup, rasanya macam tak cukup, saya boleh longgarkan lagi sikit. Turunkan sampai bawah paras lutut baby. Okay. Lepas tu baby boleh keluar dah. Balik ke posisi burping position. Keluarkan kaki baby. Okay. Dan badan saya support baby ya. Saya bukan berdiri macam ni, saya berdiri ke belakang supaya berat baby support dengan badan saya. So, macam ni dah keluar baby. Itu caranya untuk keluarkan baby dari sling.